Hello, Assalamualaikum guys, welcome back to my new video. Sekarang korang sedang menonton AO Channel. Hari ini aku nak cerita kat korang kenapa susah sangat nak dapat PS5. Susah sangat nak beli PS5. Kenapa aku cakap macam tu? Sebab aku sendiri pun tak ada PS5 lagi. Dan sebelum itu korang jangan lupa untuk subscribe, like dan share video ini. Dan kalau korang nak tahu kenapa, jom kita intro. Sebab yang pertama, obviously sebab PKP ataupun MCO. Umum tahu COVID-19 melanda dunia, bukan saja di Malaysia. Jadi kilang-kilang Sony ataupun kilang-kilang spare part yang menghasilkan bahan-bahan komponen yang akan dipasang di Sony PlayStation 5 juga terkesan. Mereka tidak dapat untuk mengeluarkan spare part yang dikendaki dan hanya dapat mengeluarkan daripada ataupun unit yang minimum sahaja. So Sony terkesan dekat situ, jadi mereka tak dapat untuk menghasilkan PS5 dengan banyak. Bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Tetapi umum tahu Malaysia sering dianaktirikan oleh Sony di ASEAN ini. Berbanding dengan Singapura, saya yakin Singapura lebih banyak dapat stok daripada Malaysia. Saya yakin 100% Singapura lebih banyak dapat. Tetapi mengikut populasi Singapura, saya rasa tidak menjadi masalah untuk mereka memberi ataupun rakyat mereka untuk membeli PS5 ini. Tetapi di Malaysia memang sangat-sangat terkesan kerana apa? PKP. Oleh kerana sebab yang pertama PKP, jadi kita teruskan ke sebab yang kedua, iaitu kekurangan stok lah. Sebab saya kata PKP memang terkesan sangat kilang-kilang di luar sana yang menghasilkan komponen-komponen untuk menghasilkan PS5 ini. Jadi sebab yang kedua, kekurangan stok. Sebab Sony sendiri tak dapat menghasilkan stok yang banyak. Mengikut laman web Sony, saya ada tengok ada 27 Sony retailer ataupun store yang mengagih-agihkan kepada pembeli PS5 ini. Jadi saya pernah bertanya kepada staff di Sony Loyat, tak silap saya, saya pernah tanya di mana mereka bercakap ataupun mereka mengatakan yang hanya 30 unit saja setiap kali pre-order yang dapat diberikan kepada pembeli. Jadi di situ kita nampak memang sangat kurang. 27 Sony retailer, jadi satu store dapat 30 unit. Kalau Dunamat hanya 810 unit saja terjual dalam satu pre-order. Jadi stok memang sangat kurang, guys. Dan bila stok sangat kurang, kita terus beralih kepada sebab yang ketiga. Dan kerana apa? Kerana ramai yang menunggu di dalam waiting list. Saya, seperti yang saya cakap tadi, saya pernah bertanya staff di Loyat, di Sony Loyat, di mana mereka menyatakan yang waiting list untuk mereka punya store ada 500 unit atau 500 pembeli. 500 pembeli. Jadi bayangkan kalau sekali pre-order ataupun sekali dia buka untuk diberikan kepada pelanggan hanya 30 unit saja. Jadi 470 lagi yang masih lagi menunggu. Waiting list yang sangat banyak, memang sangat banyak yang menunggu. Jadi kalau korang nak membeli, saya nasihatkan korang tunggu pre-order daripada Sony sendiri dekat Lazada. Sony hanya menjual di Lazada. Sony hanya menjual di Lazada. Selain daripada diorang punya retailer, Sony sendiri hanya jual di Lazada, hanya mengambil pre-order di Lazada. Selain daripada itu, kalau anda nak pergi ke Sony retailer, saya nasihatkan tidak payahlah, kerana di sana pun beratus-ratus sedang menunggu untuk membeli PlayStation 5 ini. Dan sebab yang seterusnya, kenapa PlayStation 5 ini memang sangat sukar untuk didapatkan, untuk dibeli, kerana scalper-scalper di luar sana, guys. Kalau anda pernah tengok video saya pernah buat macam mana saya nak dapatkan PlayStation 5 daripada Lazada, ada dekat atas ni, korang boleh tengok video ini. Memang sukar untuk didapatkan. Walaupun saya menunggu setengah jam awal di website tersebut ataupun di Lazada. Bukan saja di Lazada lah, di Shopee pun kalau ada. Hari tu Sony pernah buat pre-order di Shopee, juga sama. Dia punya SOP juga sama. Memang kita menunggu setengah jam awal, saya keep refresh, tetapi takkan dapat membelinya. Sebab apa? Sebab scalper-scalper di luar sana
telah pun mereka sebenarnya pakai bot. Korang menggunakan bot. Kalau korang rajin, korang boleh Google bot untuk Lazada. Dia ada cara untuk set upnya. Jadi saya tak berapa mahir untuk set up, so saya tak berani nak buat. Sebab itulah mereka cepat dapat untuk membeli Lazada. Jadi saya bukan nak salahkan 100% kepada scalper. Jadi benda ini juga kena ada tuah, kena ada luck. Ada yang luck dapat untuk membeli, dan macam saya memang tak ada luck untuk dapat, memang tak ada luck untuk beli. Tapi 100% ataupun 99% lah, 90% lah, saya yakin yang scalper banyak di luar sana yang membeli time pre-order, dan mereka akan menjual dengan harga yang sangat mahal, yang sampai ke angka 5,000 pun ada, 4,000, 5,000. Jadi siapa yang untung? Sony. Mereka yang untung. Sony tetap untung kerana jualan ataupun PlayStation 5 tetap laris. Tetapi pengguna-pengguna di luar sana, pembeli-pembeli yang betul-betul ingin dapatkan PS5 memang menangis di bucuk hati. Kerana apa? Kerana scalper telah pun potong tangkona beli dan jual dengan harga yang amat mahal. Jadi saya berharap Sony tolong buat sesuatu. Tolong hentikan budaya scalper ini. Hentikan budaya scalper ini. Tolong bantulah pengguna yang betul-betul ingin dapatkan PlayStation 5 ini, yang betul-betul menyokong Sony dari dulu lagi. Takkan kita nak cari Xbox. Xbox memang mudah nak dapat, tetapi kita tetap kepada Sony PlayStation 5. Dan bercerita pasal scalper pula, itulah dia geng. Scalper, nama pun scalper. Dia lebih kurang je kepada dengan scammer sebenarnya. Tetapi scalper ni lebih baik sikit lah sebab barang dapat. Kalau scammer, barang tak dapat, duit pun lesap. Sebab itulah Sony perlu buat sesuatu lah. Sebab scalper memang harga memang tak boleh kawal. Memang dia beli dan dia dapat bukan satu unit guys. Dia dapat 2-3 unit yang untuk dia lepaskan. Sebab mereka dapat menjual dengan harga yang mahal. So, sebab yang terakhir ini yang sangat saya amat titik beratkan, iaitu staff Sony sendiri guys. Staff Sony sendiri juga ada yang buat. Saya tak cakap semua staff Saya tak cakap semua staff Sony, tetapi ada di kalangan staff Sony yang buat duit benda ni guys. Yang buat duit benda ni. Contoh, kalau harga untuk digital 1,879, lebih kurang macam tu, mereka akan tambah RM150 untuk didahulukan pembeli tersebut. Jadi mereka akan ambil untung 150. Kira deal dengan orang dalam lah. Jadi staff Sony juga memainkan peranan kenapa PlayStation 5 susah sangat nak didapatkan, susah sangat nak dibeli guys. Saya tak salahkan semua staff. Ada di kalangan staff Sony yang berperangai demikian guys. Dan itu sajalah yang saya boleh beritahukan kepada anda semua. Nasihat saya, tolonglah jangan menyokong scalper ini. Tapi kalau anda memang orang yang berduit, kalau anda memang ada wang, yang memang tidur je pun dapat duit, anda boleh beli dekat scalper ini dengan harga 4,000, 5,000. Kerana apa? Kerana benda itu merosakkan ekosistem pembelian itu sendiri kan. Sebab scalper memang dia menunggu PS5 ni, dia menunggu setiap kali pre-order untuk dapatkan dan menjual dengan harga yang sangat mahal dan dapat pergi ke haji balik hari kan. So tolong jangan menyokong. Siapa yang ada duit tak apa, silakan, saya tak bantah. Dan juga siapa yang juga staff Sony tak adalah melampau-lampau macam scalper tersebut. Tapi benda ni juga tidak baik sebenarnya. Tidak baik dengan orang yang menunggu, yang dah lama menunggu. Bayangkan anda dah masukkan nama dalam waiting list, tiba-tiba orang yang lambat datang atau lambat menunggu bayar 150, dapat dulu. Anda bayangkan apakah perasaan anda. Itu je yang saya kongsikan kepada anda. Jadi kalau korang yang dah ada PS5, korang boleh komen, kongsi dengan saya macam mana korang dapat beli dekat scalper ke, beli dekat authorized dealer ke, ataupun beli dekat staff Sony ke. Anda boleh kongsi, anda boleh bagi tahu. Siapa yang tak ada PS5 boleh komen hu menangis-nangis macam saya juga, menangis di butuh katil macam saya. Saya juga masih lagi belum dapat. Jadi siapa-siapa yang ada lubang ada kabel nak beli PS5, sila komen juga, ruangan komen juga. Saya pun ingin tahu dan mana nak tahu ada rezeki dapat saya beli PS5. Jadi itu saja untuk video kali ini. Korang boleh like dan share. Jangan lupa subscribe AO channel. Majulah PS5 untuk negara. Assalamualaikum. Bye.